Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, sharing is caring bersama Cikgu Airul. Okay hari ini saya ingin membuat satu sharing bagaimana uh, data driven decision making eh. DDM ini boleh digunakan untuk uh, pemeriksaan dalaman sekolah yang melibatkan tingkatan 4 dan tingkatan 5. Sebelum itu saya ingin bincangkan dulu um, uh, kenapa pentingnya Uh, DDDM ini di dalam pendidikan. Uh, pertama, dia boleh menawarkan banyak faedah untuk pendidikan seperti meningkatkan pembelajaran dan pencapaian pelajar. Kedua, menambah baik pengajaran dan kurikulum. Yang ketiga, meningkatkan accountability dan ketulusan. Dan yang terakhir adalah memupuk kerjasama dan inovasi. Okay, berdasarkan daripada ini, saya telah mencipta satu orang panggil uh, Bukan juga sistem eh satu uh, Excel yang boleh membantu guru-guru mata pelajaran ataupun ketua penatia maupun sekolah itu sendiri uh, bagaimana untuk membuat satu intervensi secara berfokus berdasarkan daripada data yang diperolehi. Okey, jadi di sini saya akan kongsikan satu eh Okay, ini adalah projek uh, yang saya buat, uh, simple saja dalam bentuk uh, Excel. Bagaimanapun ini adalah Excel yang mengandungi VBA. Jadi mana-mana guru yang ingin menggunakan uh, sistem, apa ni uh, template ini, bolehlah uh, macro enable lah. Kalau tak boleh, kita cek di sini. Kita pergi kepada more, kita pergi option, lepas tu kita akan pergi kepada trust center, kita trust center setting. Pastikan macro setting kita enable VBA macro, okay. Lepas tu kita save as file tu dan kita boleh guna pakai. Alright. Jadi ini adalah contoh uh, macam mana template ini boleh digunakan. Okay. Sekarang saya ada satu template yang kosong. Ada key in dua. Kita akan nanti kita masukkan subject. Kita take over view apa ni estimate uh, targeted result. Lepas tu GPMP yang terbaik lah, okay. Lepas tu, kita ada di sini, menu. Ini yang melibatkan uh, orang panggil BBA. Jadi, untuk GPMP semasa, kita boleh dapatkan GPMP untuk actual semasa uh, ataupun boleh juga dapatkan daripada PDS, perperiksaan uh, dalaman sekolah daripada SPPB. Tapi, macam mana pun, ini adalah salah satu counter check dengan SPPB. Okay? macam mana uh, grade purata itu di, di, diperolehi ok, jadi ini masih kosong so, data kita kosong, ada 1G ni kenapa? sebab saya ada di dalam key in di sini, saya ada 1G di sini yang mengandungi apa ni uh, formula, yang ini akan membantu cikgu nanti, ok alright, jadi key in satu. lepas tu kita akan pergi jumlah miss. nanti ni kita akan cerita lepas tu kita ada di sini, semua masih kosong unjuran dia masih kosong ramalan forecasting pun dia masih kosong uh, bukan kosong lah dia dia maksudnya ini adalah daripada uh, kita punya apa ni tadi tu yang mana sekejap eh di sini sini semasa sebab dia ada satu jaga gagal kan konon tadi uh, dia actual result dia jadi sembilan okay, kenapa eh kita masih kosongkan lagi ramalan ni uh, inilah yang tadi saya cerita tadi Okey indikator di bawah ni pun nanti akan berubah nanti saya akan cerita Ini senarai nama. Okey, ini adalah beberapa senarai nama yang berdasarkan daripada uh, teknik yang saya panggil teknik uh, daripada Nemis. Okey. So kita akan cuba uh, key in masuk uh, beberapa apa, apa ni murid eh, berdasarkan sampel data yang saya ada eh. Ini adalah sampel data. Okey, sebelum tu saya ceritakan sikit dulu. Ini adalah apa ni uh, head count yang di mana diguna pakai saya percaya diguna pakai oleh semua orang. Okey. Uh, so kita ada TOV di sini kita ada operational uh, operational operation, operational operational, uh, operational targeted increment uh, yang maksudnya bila kita masukkan TOV ni adalah TOV daripada untuk contohnya untuk kita lima tov nya adalah uh, pemeriksaan akhir tahun pada tahun lepas iaitu tahun 2023 yang kita boleh dapat daripada SAPS. Contohnya ini adalah data sampel eh data contoh. Lepas tu kita akan masukkan AR. Ini adalah AR maksudnya keputusan per pertengahan tahun yang ada so daripada pengiraan yang ini. Ini adalah apa ni main apa ni head count macam mana cara kita buat eh kita memerlukan inkrimen untuk kita target dapat ITR 1 ni 3.68 ni so kita kena ada inkrimen 0.64 dan dia telah cadangkan untuk uh, yang pertama sepatutnya untuk kita mencapai 3.68 kita sepatutnya mendapat 4.95 grade purata mata pelajaran untuk bahasa Melayu macam mana pun uh, actual result yang kita dapat adalah 5.06 maksudnya kita di bawah paras prestasi iaitu 0.11. So untuk peperiksaan percubaan SPM nanti kita kena increase kita punya GPMP kepada 4.32 baru kita akan on track kepada 3.68. Macam mana pun ini adalah sesuatu yang umum, pengiraan yang umum. Jadi macam mana kita mahu mencapai 0.11 ni, -0.01 ni supaya kita dapat mencapai kepada 3.68. So jadi saya akan tunjukkan yang tadi itu saya buat. Okey, ini adalah data sampel yang saya ada. Saya akan copy masuk eh. Ini saya akan copy masuk, masuk ke dalam sini. Ah uh, kena buat dalam Excel lah, eh, tuan-tuan. Uh, Cikgu-cikgu sebab dia ada VBA, hanya Excel saya yang dapat. Okey. Okey, so saya sudah dapatkan masuk ke sini, sini So ini adalah uh, formula yang kita telah apa ni, buat tadi, cikgu-cikgu copy paste je. Dia akan dapat grade. Ah, macam mana pun, cikgu-cikgu boleh juga copy paste di dalam SPPB sekali dengan grade tu. Tapi yang ini saya bantu. Okay. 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 So, dia sudah kira auto eh uh, grade tu berdasarkan daripada jumlah yang di sini berdasarkan daripada markah ni jadi apa uh, markah dia yang dia dapat apa uh, ini grade dia, dia yang dia dapat okey untuk di sini kelas saya akan ambil lagi satu uh, ni yang telah data sampel saya eh okey saya akan masukkan sini saya akan masukkan di sini okey so kita sudah ada satu data Lepas tu apa yang perlu kita buat, kita ada key in yang kedua, kita akan masukkan contohnya ni mata pelajaran sejarah. Lepas tu TOV, maksudnya SPM tahun lepas kita dapat dia, uh, TOV dia adalah, uh, apa eh bukan mata pelajaran tahun lepas, ni TOV adalah PPT. Kita 4 tahun lepas, yang tahun ini dia ada 5. Okay? Jadi ETR yang kita target adalah 3 perpuluhan ETR nanti dulu. Okey, sekarang kita cari keputusan SPM yang terbaik 2 tahun ke belakang. Contohnya macam kelas ni tadi cikgu, kelas cikgu tu dia dapat pada tahun lepas tu lebih kurang 3.68 lah pada tahun 2022. Okey, ataupun ini adalah grade purata mata pelajaran yang telah dibincangkan oleh pihak sekolah. Jadi, so kita akan 2 tahun ke belakang. Kenapa kita ambil 2 tahun ke belakang? Sebab ini adalah apa ni KSS, KSSM yang sama eh rasanya format yang sama 2 tahun yang ke belakang ni jadi kita akan ambil tahun 2022 dan 2021 yes so Uh, untuk case ini saya ambil 2022 tu yang terbaik adalah pada uh, tahun 2022 dan GPA grade purata yang kita perolehi pada masa itu adalah 3.68. Ini adalah yang terbaik antara 2 tahun, antara tahun 2022 ataupun 2021, 2022 tu yang terbaik. So kita cuba dapatkan 3.68 ITR samalah dengan yang di sini eh. So apa yang kita dapat, kita cuma masukkan dua ni sahaja, then menu kita akan dapat result semua. Okey, GPMP semasa dia akan terkira dah auto. Jadi kita dapat GPMP semasa adalah 5.99. Dia tanpa mengira murid, tidak hadir ya. Ada 21 orang murid tidak hadir. Okey. Lepas tu ini untuk mata pelajaran sejarah untuk GPMP semasa. Untuk jumlah ni miss. Okey, dia sudah bagi tahu. Macam saya saya ambil kira 5 markah. 5 markah untuk grade seterusnya. Maksudnya murid ni dia lima markah lagi untuk mendapatkan uh, A minus atau daripada uh, B plus ke A minus dia ada lima markah lagi ya. Ha. Ini saya mengambil kira lima markah. Macam mana pun cikgu-cikgu boleh buat juga lah dua markah ataupun tiga markah. Tapi tu nanti saya akan ajar macam mana cara untuk kita ubah di dalam uh, formula ni. Sekejap eh. Ah, Okey cikgu-cikgu saya ada pasang uh, prot uh protect shit eh. cikgu-cikgu just tekan sebab saya tak pasang apa-apa password pun. Okey. Okey, di sini adalah uh, jumlah yang saya dapat. Okey. Untuk uh, daripada key in tadi, key in 1 yang di sini, ha uh, ni di sini saya ambil untuk ini daripada 85 hingga 89. Kalau cikgu-cikgu nak buat dia jadi uh, kurang-kurangnya dua markah saja untuk target near miss. Niemi dapat dua markah untuk target seterusnya. Cikgu tukarlah di sini. 87. 87 ke 89. Okey. Sebab lebih daripada 89 adalah grade yang baru. Okey. Ini adalah contoh. Okey. Alright. Lepas tu kita sudah ada jumlah. Macam mana pun jumlah ini kita mau tahu sekiranya ini adalah jumlah-jumlah yang menghampiri dengan grade seterusnya. Contohnya untuk yang A ke A+ plus ni kita ada 21 orang, sini ada 37 orang. Jadi kita tidak tahu apakah ia mempengaruhi GPMP kita. Okey. jadi ini adalah analisis yang saya panggil kaedah menggunakan kaedah teknik Niamis. Jadi so apa yang kita target untuk yang ini, kita ada unjuran. Jadi kita akan dapat satu unjuran di sini yang di mana tadi bila kita tengok untuk A, A ke A+ plus tu ada 21 orang. So bila kita ambil daripada 21 tu tadi dia akan masuk kepada A plus 21 dia akan tolak jumlah di A, A, ni 21 orang lepas tu walau macam mana pun kita ada daripada A minus tadi yang naik kepada A 37 orang Ah ha, ni ah ha, yang inilah yang kita akan target student-student ni pelajar-pelajar ni murid ni so bila kita dapat macam ni unjuran-unjuran yang -unjuran, eh, unjuran seperti ini kita akan jawab ni adalah jumlah murid semasa Uh, masa periksaan pertengahan tahun. Selepas kita buat satu ramalan, kita target, kita buat satu intervensi based on daripada apa uh, template yang saya buat ni, kita akan target uh, 21 orang yang daripada A ke A plus ni uh, daripada B plus kepada A minus ni apa intervensi yang kita mau buat untuk orang ni. So, kita jumlah murid sebenar selepas kita tambah kita akan ada 48 orang yang akan A plus yang kita target lah. So, kita akan dapat satu sasaran baru Ha, ah, ni, ni, adalah ramalan 5.48 GPMP yang kita akan uh, ni dapat. Sekiranya kita menggunakan teknik ini. Sekiranya berjaya, kita gunakan teknik ini, kita akan mendapat 5.48. So, daripada ramalan, forecasting, ini adalah ramalan kita. Jumlah murid tadi keseluruhan adalah 1,080 orang. Lepas tu kita ada take of value ada 7.00. Uh, 7 Lepas tu kita ada OTR eh, 5.99. <coughs> Lepas tu kita ada operational target increment. Uh, target increment eh 1.01. Ah uh, ni adalah actual result. Uh, ni maksudnya uh, masa tu uh, apa ni GPMP semasa yang kita dapat. Tapi selepas kita buat uh, apa ni sasaran dia miss, kita akan dapat uh, 5.48. Okey 5.48 tu tadi maksudnya kita masih di bawah prestasi So, apa yang cikgu perlu fikirkan adalah cikgu kena fikir balik ETR. Sasaran itu rasanya terlalu tinggi. Ataupun cikgu kena usaha lebih lah. Perlu usaha lebih. Lepas tu, bila ini hanya sekadar sasaran daripada kaedah teknik sasaran yang miss tadi. Kalau kita buat, kita dapat 5.48. Tapi bila peperiksaan percubaan tu nanti, percubaan SPM berlaku, contohnya lah kita dapat 6. So, kita dapat 6 Maka pres, apa ni, kita tidak mencapai sasaran. Kalau contoh kita dapat lima. Dia akan berubah mencapai sasaran. Kita akan kekalkan momentum. Okay. Alright. Ini untuk forecasting. Okay. Faham kan? Eh? Ini untuk forecasting. Lepas tu kita ada menu. Lepas tu kita ada senarai nama. Ini yang penting. Okay. Kita akan ada senarai nama. Uh, untuk murid yang tadi. Ini untuk edemensi kita lah. Yang mana near miss. Near yang hampir-hampir kepada uh, A+ inilah senarai murid tu. macam sini saya tulis nama jelah. Ah uh, tulis uh, nombor murid 65, murid 88. Nanti dia akan detect. Lepas tu dia kelas mana. Okey. Kita ada 21 orang. Jadi kalau contohnya macam di sini, uh, perlu perhatian. Ini adalah orang yang murid-murid uh, yang perlu perhatian. Nah, eh, di sini seramai 288 orang. Jadi ini kita akan buat satu intervensi. Tapi macam mana pun kita ada satu uh, dua golongan eh yang saya cakap dia buka, dia sangat jauh daripada Niamis. Sebab 70 hingga 74 ni dia boleh pergi kepada uh, dia boleh turun kepada B+ ataupun dia boleh naik kepada A+. Kita tidak tahu. Uh, yang ini ada dua golongan 70, 74 Lepas tu kita ada satu lagi golongan 80 kepada 84 Kenapa saya cakap macam tu? Sebab ini adalah uh, jumlah mar, apa ni markah yang kita dapatlah uh, untuk ni uh, untuk grade jadi dia, kalau di sini daripada ko, ke, daripada kosong kepada 40 ni kita daripada maksudnya 39 ke bawah 39 lah markah 39 ke bawah dapat uh, G tapi, tapi lepas tu daripada E hinggalah kepada M minus dia naik cuma 5 markah 5 markah 5 markah 5 markah jaraknya agak sedikit tapi macam mana pun daripada E ke A plus kita jarak dia M uh, minus kepada eh ni jaraknya adalah 10 markah. Itu uh, tu yang saya cakap tadi. Kita ada senarai nama yang saya akan pilih di sini. Ini terpulang kepada pihak guru ataupun sekolah ataupun ketua penetia untuk membuat apa ke bentuk intervensi yang perlu dibuat. Jadi ini sahaja yang saya kongsikan. Kalau rasanya berminat, bolehlah uh, PM saya. Thank you.